Hi guys, hari ni aku nak masak ayam goreng KFC, ala-ala KFC lah tapi spicy. So bahan dia korang perlukan ayam, tak kisah ayam bahagian mana. Lepas tu korang perlukan satu cawan tepung bestari spicy, and then tambah sedikit serbuk cili, sedikit serbuk jantan manis, jantan putih, and then sedikit lada sulah. Lepas tu sedikit garam juga. Lepas tu korang boleh masukkan susu segar. Selain susu segar, korang boleh masukkan buttermilk. Tapi buttermilk macam susah nak cari dan harga dia pricey sikit. Then korang bolehlah gaul-gaul dia. Kalau nampak macam kurang susu, korang bolehlah tambah susu segar tu. And then korang dah siap gaul, korang bolehlah tutup dia dengan plastik and simpan dia dalam fridge dalam selama semalaman lah macam tu. Lepas tu korang boleh sediakan satu cawan tepung bestari dengan 1/4 tepung beras. Tepung beras nak bagi dia crunchy. So gaul dia. Lepas tu korang bolehlah ambil ayam yang korang dah perap tadi. Lepas tu letak dia dekat tepung-tepung tu lah. Okay. Salut-salut dia macam ni. Bagi dia coated, dia tepung tu coated, dia ayam tu macam nicely. Sudah siap, korang bolehlah goreng macam ni. Api jangan kuat sangat dan jangan slow sangat, just sederhana je sebab nanti takut bahagian ayam, bahagian dalam ayam tu tak masak. So kita jangan kuatkan api, nanti tak best, ayam dia tak masak kan, darah keluar. So dah siap, selamat mencuba.